Assalamualaikum, jumpa lagi dalam mesin YouTube. Saya tengah goreng telur sebab telur dah habis, kami baru lepas beli. Sebenarnya lagi garing, lagi bagus punya. Goreng telur mata dia pun ada teknik juga sebenarnya. Sekejap eh, nak masukkan satu ni. Kuali ni saya beli dekat Miniso tau. Miniso dia sama harga dengan kedai RM2, maknanya RM2.4. Saya banyak aje kuali saja saya mengada. Sebab saya geram comel. Tapi dia tengok dia ya okeynya dalam dia cepat panas tau. Kena slow kat api. Lepas tu dia tak macam dia tak nipis sangat sehingga kan boleh tuk. Ha, bunyi yang tu kan. Dia okey je. Ha, tak cuma dia cepat panas. Jaga-jagalah kena slow api, kena pandai lah. Ha, sebab bahaya dia cepat panas kan. Ha. Kalau saya slow api, kalau pakai ni memang beringat lah. Slow api sebab dia akan panas. Ha, macam tu. Ni saya slow api ni tengok. Api kecil je. Eh, mana api? Api kecil je. Siapa yang tak berkemampuan tu boleh rekod cara saya beli ni murah ya. Tapi kalau nak masak banyak tak boleh lah kan. Ha, portion banyak. Dan telur. Saya pernah juga masak lemak. Dia punya yang ni. Tak tahu saya ingat tau. Kena pegang yang dia punya sama kalau berat. Itulah kelemahan dia. Dia akan. Dia bukan karat tau. Yang dalam dia tu. Macam hitam-hitam tu. Sebenarnya saya keliru. Saya tanya dengan cashier tu. Yang hitam tu apa? Betul dia kata. Entahlah saya beli dulu karat kata. Tapi saya cakap balik kat dia. Itu bukan karat je. Itu macam bekas panas. Saya share lah ni kan. Kesian orang yang lagi tak mampu pada saya. Nampak je macam saya tak mampu. Tapi ada lagi orang yang susah. Bukan tak ada kan. Dalam dunia ni. Dalam dunia yang luas ni. Luas. Okey ni. Seorang satu je. Lepas tu makan dengan ni. Saya nak share kat sini bukan apa. Saya ni dah beli dah gula. Gula pasir dah beli dah. Saya masak ni. Saya masak siap-siap. Saya kata, apa kata sebab macam tak selera kan telur mata je dengan kicap. Macam saya suka pedas sikit. Lepas tu cili kisar ada, buatlah sambal nanti senang goreng telur. Lepas tu saya tahu saya masukkan apa untuk bagi manis. Saya letak ni elok brown sugar. Tapi saya tak ada, tak ada simpan. Gula Melaka je yang ada. Saya guna je apa yang ada. Tapi dia akan colour macam seolah-olah sambal. Sambal apa? Sambal nasi lemak yang sedap tu. Dia colour dia ataupun macam masak kicap. Tapi kan gula Melaka kan lemak kan. Okey je anak saya makan. Menambah saya pun. Saya nak celupkan nasi. Macam saya ni nak tunjuk lah. Celup nasi dalam dia. Empat orang, empat pinggan. Okey, saya celup nasi saya dulu. Tak baik pula menongging orang tua-tua kata. Buat air menongging ke, celup nasi menongging ke, apa-apalah yang berkenaan dengan apa makanan kan. Okey, saya letak nasi. Nasi ni macam agak ni lah apa. Keras sikit. Tapi entahlah, saya rasa saya nak panaskan lah nasi ni. Kalau nasi goreng keras,
simpan kat peti cuk, korang tahu tak macam mana? Saya kalau saya ada cara sendiri. Saya ni, saya letak minyak dalam dia. Secukupnya, jangan sikit sangat. Secukupnya lah, jangan banyak sangat, jangan sikit sangat. Tujuan dia untuk melembutkan nasi tu lah, nasi goreng tu. Okey, kuali comel ni saya letak sini. Lepas tu, saya akan letak nasi sini dan kejap, saya nak letak air. Letak air dalam dia. Ini saya cuma panaskan tadi, tutup lah api. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Panas ni. Oh, banyaknya. Oh, yelah, saya masak air banyaklah tadi. Kejap-kejap, saya nak letak air dalam tempat lain dulu baru sini. Beratlah lagi. Still berat lagi. Letak dalam cawan ni. Lepas tu baru letak dalam nasi. Beratlah. Dia lebih sikit. Tapi saya biar sampai mengelegak air tu. Tapi saya rasa saya cuma panaskan je. Okey. Letak air tadi. Pusinglah satu. Dalam perengkaan satu minit macam tu. Satu minit. Tiga saat lah. Satu minit lah. Cepat. Lama sangat. Satu minit banyak sangat air letak tu. Tiga saat macam tu lah. Okey, lepas tu. Tak, seluar api dulu. Tapi, tepi ni still still keras lagi. Tak lagi air. Air ni pula tengah panas pula tu elok lah. Dia kan lembut sikit lah. Keras sangat. Tepi ni rodok-rodok sikit. Orang Perak kata rodok-rodok. Rodok tu jolok-jolok ataupun apa orang kata? Kikis. Ha, kan dia senang dia nak ambil tepi dia. Ha, kan? Kejap-kejap. Ha, gitu-gitu. Ha, gitu. Sekeping ni. Lembut dah. Lembut dah. Masak dah. Ni. Ni rekahan ni. Tengok eh. Ha ni, rekahan ni. Ni rekahan ni. Dari tepi. Okay lah. Tak payah saya ni beria sangat. Ya, saya nak bagi info je dekat korang. Sebab saya rasa macam, saya macam keras lah nasi tu. Nanti tak selera pula makan. Saya rasa saya nak letak lagi sikit eh. Habiskan lah. Lagi elok lah gitu. Nak buat untuk nasi dan petai, tapi untuk jadikan nasi putih, bukan untuk buat nasi goreng. Boleh macam ni. Untuk nasi goreng pula, seeloknya jangan macam ni. Tapi tu pulang lah. Saya selalu dalam kuali tu, saya letak minyak. Bagi dia lembut, gebu. Tapi tu pulang lah masa-masa. Boleh juga kot macam ni. Kalau macam ni tak payah letak minyak dah kot. Kalau tu pulang lah. Nak letak minyak juga sikit ke, pulanglah. Minyak masak, bukan minyak apa. Minyak masak lah. Kita minyak apa pula, minyak masak lah dalam kuali. Aduh, mengkuak ni. Dia memang keras lah. Jangan risau dia jadi lembik ke apa. Tapi kalau nasi tu dah lembik, janganlah. Ini memang ada yang keras lagi. Okey, sebab tu saya tujah-tujah ke dia. Tujah-tujah ni. Inilah. Apa? Tutup kalau. Tutup sekejap.
Tujah-tujah tu tekan-tekan lah. Syifa, mana kopi Pak Kodinya? Tak tahu. Tak tahu, tak apalah Mama tak buat. Mama tak bancuh. Sebabkan ni selalu tak pakai. Kesian. Kesian saya letak nasi tambah dalam ni lah. Senang. Tapi saya nak tunggu lagi sikit lah. Sebab saya baru je tutup ni ni. Saya tunggu lagi 1 minit ke. Panas. Lapih. Saya ni bukan orang dia terlampau sabar. Bukan, maksud saya saya pun story saya penuh. Macam-macam sebab lah. Okay, dah boleh dah ni. Dia beruap dah. Maksudnya dia dah, yang saya masuk air tadi, dia dah tak terlalu berair kan. Okey lah. Dah tutup tu tadi. Lama sangat pun nanti akan hangus, bau hangus pula. Nampak lembut dah. Saya... Kena letak dalam pinggan sebab tak muat. Macam ni. Peluh dah saya. Lepas tu, saya akan letakkan telur ni. Okeylah.
Saya nak makan dah. Jumpa lagi dalam Macam Etude. Saya bukan apa. Saya nak share lah dalam keadaan kritikal. Kita ni sebagai SOF kena pandai tau, ha, berfikir. Kalau tak ada gula macam mana? Kalau tak ada garam, saya tak tahulah. Garam kena ada kicap masin lah macam tu. Ha. Macam mana? Boleh tak guna gula Melaka atau gula merah ni? Gula Melaka atau gula merah sama kan? Ha. Saya rasa boleh. Cuma colour dia lah akan gelap sikit. Elok brown sugar tapi saya tak menaruh brown sugar rumah saya. Bukan saya tak suka. Saya suka je. Kadang-kadang kita beli benda lain tak cukup bajet kan? Ha, macam tu je. Dan dah boleh makan dah. Rasa pedas semua sama. Dan saya punya cili ni, yang cili kisar saya lah semalam. Bawang putih, bawang merah. Kalau ada halia lagi elok. Saya tak ada halia. Kalau ada halia dengan belacan, saya akan letak kan. Bawang putih, bawang merah, ketumbar. Tapi yang ketumbar-ketumbar tu, kalau korang tak suka, tak payah. Sebenarnya tak suka lada hitam. Kalau letak lada hitam pula, kalau tersalah letak, pedas. Ha. Lada hitam, kalau ada lada putih pun saya kena letak lada putih, tapi tak ada. Bawang merah, bawang putih, cili, kering, letak asam jawa ke, saya letak ni asam keping. Kalau nak letak masa masak pun boleh, tapi saya biasa letak sekali. Gula pun sama, nak letak gula sekali pun boleh, tapi bila saya fikir, nantilah letak masa masak. Ha. Boleh juga ha, macam tu. Tapi pulang lah. Masa dulu saya ada buat letak gula sekali ha. Itulah. Saya ni masak senang. Dah ada cili kisar kan. Dah siap bawang merah, bawang putih. Okay. Terima kasih. Kalau suka, please like, komen yang elok-elok Muni. Dan subscribe. Saya terima kasih kalau ada penambahan lagi satu tu saya tengok. Terima kasih. Semoga diberikan rezeki di inilah luahkan rezeki di rahmati Allah selalu dengan pertolongan korang semua. Selagi korang tak subscribe, selagi itulah kemungkinan besar macam itulah pahalanya. Ha, saya ni berpendapat begitu. Kalau korang dah unsubscribe tu lain juga. Janganlah. Sebab saya sikit. Saya tak nak ni unsubscribe. Nanti terkejut. Okay. Thank you. Jumpa lagi insyaAllah. Ni kopi Pak Kodi. Dia ni, dia guna ni tongkat ali. Suami kata perempuan pun boleh. Nanti korang jadi apa khabar? Tak gurau. Tapi saya tak berani lah. Still tak berani. Walaupun suami kata boleh, saya tak nak. Kumpulan pun kecil pati malah bagi saya. Ni kopi. Untuk lelaki, tongkat ali. Dan ganoderma. Dia ada letak ganoderma. Tentu sedap. Tapi saya takkanlah sebab sedap saya nak minum kot. Tapi saya ada terminum sikit kot. Rasa. Ya, ada. Tapi saya nak minum banyak. InsyaAllah tak lah. Kalau nak beli, please masuk dalam TikTok saya, Beauty Ati 23, Seharum Roses ataupun Comel Ati. Ketiga tu, Comel Ati dengan Seharum Roses ada live. Yang kalau tak ada live pun saya still tengok apa yang komen tu. Komen tu macam bukan komen, chat TikTok. Ha, chat TikTok tu macam chat WhatsApp juga. Ha, sebab saya dah 4 orang dah beli kopi dengan ni je, dengan chat TikTok je. Kalau live, bukan apa, kadang-kadang saya ada tunjuk minyak angin saya tu macam mana. Tapi kalau saya buat video ni kat dalam bilik ke, saya boleh tunjuk ini macam selalu ni kan. Tak tahu bila next time kan. Ha, kot-kot tiba-tiba tak ada apa, tiba-tiba tak masak apa semua letih. Ha, saya ni boleh lah minyak macam biasa. Tapi colour dia tu macam jernih sikit, nak kata kuning sangat tak. Panas pun bukan. Dia bukan panas. Satu botol kecil RM20. Ha, apakah dengan lotion RM10. Tapi tengoklah macam ada orang ni dia masukkan RM50 tapi barang dia RM30 je termasuk pos. Ha, ada RM20 lagi sana buat apa saya bagi lotion
Saya bagi lotion saya 2. Kiranya 20 campur 10 30 40 maknanya macam seolah kalau satu lotion tu saya cut lah jadi RM5, ha macam tu. Saya bagi lotion 2 bermakna semua RM50 termasuk pos, ha macam tu. Okay, siapa nak kena ni lah, kena add TikTok saya Beauty Arti 23. Yang tak boleh dah live, kena ban sebab budak kecil masuk, budak berumur, anak saya. Dia ban terus. Saya selalu live dekat Comel Arti ataupun Sahara Roses. Yang selalunya Sahara Roses lah. Cuma Sahara Roses tu tak ramai yang bagi gift. Saya tak berapa suka lah. Tapi saya dia banyak ni view. Kadang-kadang sampai 70 malam tadi. Tapi dia orang nak bagi gift. Hampir. Ha, Comel Arti tu love, yang bagi love, love kuning kan. Dah 6, bayangkan. Sejak saya buat akaun baru, yang sarung rasa baru 2 love kuning. Tapi tak apalah, kadang-kadang saya macam yang tu tak ada bateri, apa, saya terus je buat. Dalam hati saya bukan merebut ni gift kan. Tak apalah, bateri tak ada, tak apalah, ni pun followers banyak dulu, biarlah dulu. Saya cakap-cakap je lah. Cakap kosong lah, mana ada bagi gift pun. Tak ada, tak apalah, ikhlas je. Okay, please like, comment and subscribe. Jumpa lagi insyaAllah. Sorry kalau ada salah dan silap. Okay, bye. Jumpa lagi insyaAllah. Next video.